cili kering dalam 60 biji, bawang olen 3 biji, bawang merah dalam 6 biji, 6 biji lah. Ha. 6 biji, bawang putih sekelabu, asam jawa, asam jawa. Lepas tu blend sekali lah. Ha, blend sekali untuk ramuan ni lah. Okay. Untuk 50 biji telur. Ha, lebih kurang. Ha, lebih kurang lah 50 biji telur. Okay. Alright. Tak tahu asam jawa blend sekali lah. Minyak rumi eh. Ni kira cili ni dalam dua blender ni. Dua blender. Satu blender 50-60 biji. Satu blender bagi dua lah. Satu blender. Oh. Yalah. Kira satu. Yalah, kira agak kira satu blender mak letak dalam 30 biji, 20 biji cili kering lah. Lepas tu bawang tadi blend sekali, asam jawa. Ini dua kali blend. Tumis. Tumis dengan bawang biasa. Tumis bawang biasa. Tu mak masuk air sikit dalam satu. Satu. Satu blender tak kira. Ciao. Sampai dia macam minyak lah mak. Tumis lah. Tumis sampai dia macam minyak. Okay. Apa ya? Buh garam. Buh garam sedikit. Tadi pun dah. Buh secukup rasa lah. Buh takat mana yang rasa yang sedap. Kau macam tu. Tak cukup garam, tambah garam. Bergula lah mak. Bergula. Bergula. Bergula banyak. Banyak-banyak tak tahu. Okay. Okay. Kecau dah. Sampai dia masak. Sampai dia pecah minyak. Nanti kita tunjuk lagi. Okay. Ni. Taruh gula. Gula. Satu cawan. Satu cawan gula. Cawan gula eh. Satu cawan gula. Kacau. Alright. Gula Melaka. Nisan. Nisan gula Melaka lebih kurang sama lah tu. Kacau. Maknanya mak aku cakap tadi dia punya cili tu untuk dalam 60 biji tu dua kali blend lah. Okay. Tak bawang yang tadi, bawang apa semua dah penuh, sebabkan penuh letak tu, tumis. Lepas tu ada lagi lebihan yang lain, blend lagi sekali cili tu. Okay. Letak lagi sekali. So boleh buat dua blender cili ni. Dua blender ni, dua size blender lebih kurang lah. Okay. Lepas tu tu ni macam biasa lah. Ni macam biasa. Tumis-tumis sampailah dia pecah minyak. Okay, yang ni projek. Bukan projek, ini macam apa? Buat masak untuk makan-makan untuk frontliner lah. Untuk khas untuk frontliner di hospital dekat area rumah mak aku ni. Okay. Alright. Next, nanti aku kita lagi gula Melaka eh. Tak sempat nak makan balik. Ha, ni gula Melaka. Dua keping letak dalam ni. Kacau. Kacau sampai dia besar. Tutup bagi dia. Oh, dah ada lagi letak. Tak ada. Okay. Tutup bagi dia. Ni dia. Alright. Tengok lagi macam ni. Tada. Macam ni dia. Okay. Kita tengok macam ni.
Pakcik nak pentang nasi itu. Oh. Nak bagi nak bagi muri. Terima kasih bang. Okey, sebenarnya PKP Fasa 3 ni, jumlah kita rakyat Malaysia tak kira bangsa agama. Jom kita sama-sama support kita punya frontliner dengan patuh semua arahan yang telah diberikan. Stay at home, stay safe. Terima kasih, frontliner.